Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita nak cerita buat isteri yang salihah. Bagaimana tanda-tanda isteri yang salihah tuan-tuan dan puan-puan? Yang pertama, saya ambil semua hadis Nabi tuan-tuan. Khairun nisa, sebaik-baik isteri itu ialah allati idza u'tiyat syakarat, bila mana diberi sesuatu oleh suaminya, alhamdulillah, terima kasih bang. Semalam bawa balik rumah daging, alhamdulillah, terima kasih bang. Hari ini ayam, alhamdulillah, terima kasih bang. Esok pula ikan kembung, alhamdulillah, terima kasih bang. Ini tanda-tanda isteri yang salihah. Cuba kat tangan. Kak Jin macam ni, kat tangan. Eh, ikan kembung. Ingat kita ni suka sangat ikan kembung. Sungut, cerewet, tak tempat. Apa yang suami bawa, alhamdulillah. Tuan-tuan, bawa balik malam, katalah malas malam, bawa balik nasi biryani ke rumah, alhamdulillah. Pagi ni nasi ayam, alhamdulillah. Besok burger, alhamdulillah. Montel isterinya. Tuan-tuan, ini isteri yang salihah. Kena hati pada diri kita, jangan cerewet tuan-tuan. Semua bangkang. Allahu Akbar. Okey. Dan akan cerita tuan-tuan, sebab kita akan tamat pukul 1 pagi insya-Allah, ya. Hai, bawa Fatimah Syarhan. Ustaz Fatimah Syarhan Kuala Lumpur tuan-tuan kat TV ni. Takkan pukul 11 berhenti kan? 1 pagi lah. Besok cuti. Qiyam mulai terus. Datuk okey? Sanggup? Sanggup tak? Laki-laki sanggup tak? Saya tak sanggup. Nombor dua, ciri isteri yang salihah, wa idza hurimat sabarat, bila mana hak dia nak tak dapat, dia sabar. Tuan-tuan sabar. Sini kuih Melaka pun dah yang boleh sedap. Kuih Melaka, nyawa Melaka ni, buah Melaka. Tuan-tuan nak makan buah Melaka, suami walik buah Terengganu. Sabar, ya Allah, sabar. Itu ciri-ciri tanda-tanda isteri yang salihah. Sabarlah. Bukan saya cakap tuan-tuan, hadis yang cakap. Saya tak mau cakap menurut pandangan saya nanti salah. Tapi kalau Nabi cakap, semua betul. Tuan-tuan, sabar ya. Kalau suami kita bawa apa yang kita tak nak, sabar. Sabar. Kita nak warna merah, bawa balik warna oranye, sabar. Yalah, kita nak jubah warna merah, ada gelik-gelik kan, bling-bling. Bawa balik warna oranye, kosong je. Ingat aku ni buah oranye. Sabar. Pakai je lah tuan-tuan, asalkan menutup aurat. Itu ciri-ciri isteri yang salihah menurut kacamata Islam tuan-tuan. Nombor tiga tuan-tuan. Nombor tiga apa lah? Apa dia tuan-tuan? Nombor tiga tuan-tuan, bila suami melihat dia, dia menggembirakan suami. Suami seronok. Masuk pintu rumah tuan-tuan, masuk tengok isteri dia seronok. Ya Allah, hilang penat jam, penat kap jabat buat kerja, hilang tengok isteri terdampar macam dugong. Seronok, Masya Allah. Ini macam Mok Chun. Nak hantu mana? Allahu Akbar. Tuan-tuan, seronok. Suami isteri tuan-tuan, siapa tak kahwin rugi dia. Boleh main-main, boleh senda gurau suami isteri tuan-tuan, boleh menggembirakan kita. Saya kembali rumah tuan-tuan, yang pertama menggembirakan saya lah anak-anak. Tengok anak-anak kiti-kiti umur 8 bulan, yang terbaru 8 bulan lah. Anak saya 7 orang baru. Ustaz apa orang? 3 ciki. Saya 7 orang, itu pun sibuk ceramah tu. Kalau tak sibuk, 7 kelas. Yang kecil 8 bulan, tengok dia tak ada gigi ya. Buka pintu dia berjalan merongkak, dia baru boleh merayap. Merayap ke bawah? Mengesok ke? Hilang letih tu kan? Hilang letih ceramah, hilang letih mandu, hilang tengok.
buruk. Itu kita nak macam tu tuan-tuan, keluarga kita macam tu. Ah, ha, tengok isteri pun seronok, mengayak, ngesok. Allah Akbar, terduduk tu, Masya Allah. Ya betul, isteri ke apa ni? Tuan-tuan, yang keempat, kata Nabi, bila mana suami dia, sungguh dia, dia taat perintah suami. Ini ciri-ciri isteri yang salihah, taat. Selagi mampu dia taat, dia taat. Abang nak minum air apa? Abang nak minum teh tarik. Alright. Dia baca. Dia pun buat, tuan-tuan, bawa keluar hidang kat suami. Suami pun minum. Ini bukan teh tarik, ini Nescafe tarik. Sama je bang, semua jadi air kencing Melaka. Bukan masalah air kencing, masalah taat tadi. Dah tanya orang nak minum air apa kan? Teh tarik, dia buat Nescafe tarik. Itu namanya tidak taat. Isteri yang salihah dia akan cuba buat teh tarik. Abang, teh tak ada lah bang, Nescafe dia ada. Nescafe pun Nescafe je lah. Itu bawa betul.